Kemelut membabitkan kontrak jurulatih negara berupaya jadi lebih parah sekiranya tidak ditangani segera. Situasi ini disifatkan bekas perseorangan nombor satu negara Ong Yu Hock sebagai tidak masuk akal. Persoalan dibangkitkan Yu Hock mengapa BM tidak berunding dengan jurulatih sebelum kontrak mereka tamat hujung Disember lalu. Walaupun both party agree or not agree, but the what I want to say is that the simple thing that talking about the contract we negotiate before the contract expire, and this is the thing that after expire only bila let people know that extend for 3 months. I think this is the thing that is not a professional job or a management do. I think it's very leak of management. Yu Hock juga berasakan tidak mustahil untuk sebilangan besar jurulatih ini ambil keputusan untuk angkat kaki. Malah dia tahu BM sudah tersilap langkah apabila lewat dalam menyalurkan maklumat kepada jurulatih bahu masa depan mereka dalam tangan pengarah teknikal Morton Frost yang hanya akan memulakan tugas match ini. You mesti bagi tahu itu, mesti bagi tahu dulu itu coaches sebelum ini orang sudah keluar dalam surat khabar cakap kontrak tak ada extend baru we mau bagi bincang. Itu memang tidak ada profesional lah. Kalau pandangan saya, saya pun akan keluar daripada BM kalau semacam berlaku macam ni, sebab saya tak dapat nampaknya kepentingan diri untuk dalam BM.